Di Mahkamah Majistret Kajang pula, seorang pesara Mahdi Ibrahim, 58 tahun, mengaku bersalah membuat kenyataan menghina Sultan Johor Sultan Ibrahim almarhum Sultan Iskandar dan Tunku Mahkota Johor Tunku Ismail Sultan Ibrahim menerusi aplikasi WhatsApp. Dia didenda RM5,000. Tertuduh didakwa membuat kenyataan itu dengan niat untuk menyakitkan hati orang lain pada pukul 10.48 malam 4 Jun lalu di Taman Semenya Indah, Hulu Langat. Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Hairul Ikram Khairuddin dalam hujahnya berkata, setiap rakyat Malaysia perlu berpegang teguh kepada rukun negara dengan setia kepada raja dan negara. Justru beliau meminta hukuman setimpal berbentuk pengajaran dikenakan kepada tertuduh kerana tidak menghormati institusi diraja. Oh, yeah.